sekarang kita nak kutip terung asam ya. Terung asam eh? Ha, ni cara dia. Terung asam ni kalau nak kutip dia memang kena pakai spek ke? Ah, memang kena pakai spek sebab panas lah. Kalau hujan tak payah. Hujan tak payah. Sebab panas. Burung. Ah, tarik. Oh, tarik supik ni. Sumpit. Pau. Kenapa payah sangat putus ni? Itulah ni. Cara dia ya. Gunting tangkai. Ya, aku pegang daun ni kenapa? Yalah. Gini, kalau pegang gini, awak gitu. Gitu aja. Tapi nak kutip tengok ni, kena berdinding. Berdinding ya? Ni, kena pakai gelang ni. Okey. Dia ada azimat ada. Saya pun ada juga. Tu sebab tu lah. Dia memang ambil warna kuning je. Ya, yang kuning je. Hijau tu? Yang hijau tu dia tak masam, dia lemuk-lemuk. Lemuk-lemuk je. Ni. Tak nampak. Gelak je. Bagi ambil semua ke ni? Biar ambil semua daripada membazir. Tu pokok letup. Mana tu? Boleh buat ubat. Boleh buat makan dia. Ya? Kan? Mana tak? Tak ada yang masuk lagi. Ada sebutin bawah. Makit. Ada hal butir ni kan? Dia macam-macam manis gitu. Biasa ngutik ni ngaji gitu. Panas ngaji. Islam. Ni tengok tas beg tangan. Itulah. Oh, boleh makan? Tak boleh. Dia kutik, kita kutik lah ya. Tadi sebutir lagi. Perfecto.